Assalamualaikum. Kali ini kita bersiaran di dalam studio Impression sendiri. Sebelum ni dah dekat 10 episod saya buat, saya pergi menemu ramah ramai di luar. Saya pergi ke event, saya pergi ke galeri Siti Kamariah. Dan hari ini saya kembali ke studio. Sebab utamanya adalah hari ini saya nak bercakap tentang teknologi pembelajaran. Dan pakar yang saya jumpa juga adalah salah satu rakan lama saya. Kami dah kenal lebih 20 tahun sejak zaman universiti, dan beliau telah menjadi seorang pakar dalam bidang ini dan kini berada di Australia. Dan orang saya masukkan adalah rakan saya, Logan Balavijendran, yang kini berada di Melbourne, Australia. Selamat datang ke studio Impressions. Terima kasih kerana berada bersama kami. Jadi Logan kini ada dalam bidang latihan dan pembelajaran. Syarikat apa tu, Logan? Sekarang ni saya kerja dengan syarikat nama dia Performance Leader, dan fokus kami adalah untuk menolong company-company, syarikat-syarikat, terutamanya peguaman, accounting, untuk membina culture, feedback dan training. Okey. Dulu masa saya pernah bekerja bersama Logan beberapa tahun dulu. Di masa tu dialah yang memulakan teknologi pembelajaran dalam pasukan kami, iaitu menggunakan sistem Instructure. Instructure adalah satu platform pembelajaran, dan selepas itu Logan ke Australia dan dia pula bekerja dengan Instructure sebagai salah satu pegawai di sana, membangunkan dan meningkatkan kesedaran tentang teknologi pembelajaran kini di Australia. Jadi hari ini saya nak bertanya dengan Logan. Kita telah melalui fasa MCO, PKP, lockdown. Di Australia dipanggil lockdown, ya. Di sini dipanggil PKP. Selama hampir 2 tahun, on and off. Okay. Saya tak tahu di Australia bagaimana, tapi di Malaysia, apa yang saya lihat selepas PKP, kita dah mencapai herd immunity. Dan langkah selepas itu adalah pulang ke sekolah. Okay. Jadi di sekolah, apa yang saya nampak perbezaan adalah tuition untuk anak-anak saya dibuat online dan masih lagi menggunakan kaedah-kaedah yang lebih mudah, yang lebih senang, dan menggunakan online di internet. Tapi sekolah kembali ke kelas pengajaran fizikal. Saya faham kenapa. Sebab kalau berjuta-juta pelajar di sekolah nak dibuat online, banyak masalah yang kita hadapi, itu kita faham. Tapi soalan saya adalah, dengan apa yang kita telah lalui semasa MCO, dengan kesedaran lebih tinggi dalam penggunaan teknologi pembelajaran secara atas talian, online, adakah kita terlepas apa-apa peluang dengan cuba kembali kepada apa yang dibuat sebelum kita menghadapi MCO? Mungkin dari segi teknologi, adakah kita terlepas apa-apa peluang, dan adakah dengan kesedaran yang kita telah jana semasa PKP tentang pembelajaran online, adakah teknologi baru yang tercipta yang boleh diaplikasikan untuk membantu pelajaran yang lebih baik? Ya. Pada pandangan saya, banyak kesamaan dengan bisnes, kan? Masa PKP dengan lockdown, bisnes semua kita kerja kat rumah. Tapi sekarang bila dah lockdown dah habis, kita semua ada imunasi, ketiga, keempat, kelima, ketujuh, bisnes dengan manager, dengan bos-bos semua nak kita balik ke office. Bukannya masa kita kat rumah kita tak buat kerja, dan terutama di negara macam Australia, negara yang develop, kebanyakan bisnes tu dia mendapat keuntungan yang lebih, bukan dia rugi pun, dan bisnes dia berjalan dengan lancar. Tapi yang bezanya, kita bos-bos dan dalam paralel dia dekat sekolah, guru-guru dan pengurus semuanya, dia nak nampak, nak measure, nak tengok, nak lihat, nak rasa macam pembelajaran tu berjalan. Dia
apa yang tak ada tu dia kurang lah metrik untuk mengukur betapa efektifnya pembelajaran ataupun pekerjaan yang output yang menjalankan. Dan beza yang keduanya tu saya rasa sekolah-sekolah dan sama di Australia sekarang yang lockdown dah habis, impactnya adalah untuk kanak-kanak ke majoriti untuk pergi ke sekolah, ke dalam kelas. Dan saya rasa sebab dia lah dua. Satu, kerajaan dan council dan semua dah invest banyak dalam infrastruktur education kat sekolah. Kan? Kalau dia tidak digunakan, infrastruktur itu akan duit itu akan infrastruktur akan rugilah. Okey, saya nak mencelah sikit di sini ya. Pertama sekali adalah bercakap tentang perniagaan. Betul apa yang Logan cakap tadi, when businesses went back into operations after PKP. Okey, kita masih lagi nampak pilihan di mana perniagaan yang rasa bekerja dari rumah atau mengamalkan sebahagian sistem kerja dari rumah dapat diaplikasikan dalam operasi mereka. Dan mungkin syarikat-syarikat yang bergantung sepenuhnya, they depend fully on their workers being at the premise, i.e. probably manufacturing. Yeah. Okay. In this case, you may see a difficulty of transitioning. I guess for me, I understand that. But when it comes to education, bila kita cakap pasal pembelajaran di sekolah, adakah infrastruktur ataupun investment yang telah kita laburkan lama selama ni menjadi satu alasan munasabah untuk tidak menggunakan or not to use the opportunities that we created from the awareness in school and not transition into a better way of learning? Ya, betul. So, pada pandangan saya, opportunity itu adalah bukan menggantikan masa sekolah dengan kat rumah, tapi changing the way asalkan we do homework, right? So we can do homework online, kita track dia punya homework online, dan instead of kan you tulis banyak-banyak, you ambil buku besar-besar, you boleh gunakan video, you gunakan learning management system, kan? Tapi because sekarangnya yang we kena pergi sekolah sebab ibu bapa kena pergi ke kerja. Kalau dalam tuition, ibu bapa itu optional. So, ibu bapa can be at home dan kanak-kanak at home, you boleh dapatkan tuition lebih. Right? You boleh buka untuk dari segi pusat tuition tu, dia boleh besarkan bisnes dia sebab dia boleh mendapatkan lebih kelas daripada kelas fizikal yang dia ada. Okay. Tapi kalau kat sekolah, kalau I nak parents tu dia tak nak, dia tak boleh sebab business pun wants them to go back to work, ataupun dia kat rumah, dia tak boleh manage kanak-kanak dia sendiri, as long as other than yang kalau form 5, form 6 tu maybe dia boleh belajar sendirilah, self-structured learning. Tapi yang kebanyakan tu, you still need the parents to be at home to watch the children. Okay, that's a very interesting point. Yang tu saya tertarik dengan hujah daripada Logan tadi. Okey, apa yang kita lihat tadi adalah peluang baru untuk menggunakan internet dan atas pelajaran atas talian. Tapi yang kita belum sentuh lagi adalah masalah yang dihadapi oleh parents, sebab masa PKP mungkin lebih mudah untuk budak-budak belajar, tapi ada beberapa kekangan. Satu adalah parents pula kena duduk kat rumah supaya anak-anak dia boleh bersekolah sebab sekolah tak buka lagi. Nombor dua adalah bila pelajar-pelajar tu belajar secara atas talian, masalah yang dihadapi adalah terutamanya di sekolah rendah, budak-budak masih lagi kecil,
perhatian diberikan kepada pelajaran online tu, cikgu susah nak kontrol. Right? So bagi saya di sini, ini pendapat saya. There is a balance that we need to look at here. Alright? On one hand, we have an opportunity to, with the awareness that we have masih fresh lagi, masih segar dalam ingatan, yang yes, lebih banyak cara-cara pengajaran dapat dibuat dengan kesedaran orang sebab masih ingat lagi cara PKP. Jadi jangan terlepas peluang tu lambat sangat. Okey, tetapi cari titik tengah di mana sekolah kita buka, semua pergi ke sekolah supaya perhatian dapat dikawal oleh cikgu. Tapi kita sebagai satu masyarakat perlu masih menggunakan pelajaran online dalam pembelajaran harian kita. Okay? Saya tertarik sebab learning shouldn't just be during school hours. Okay? When you introduce the element of tuition, you introduce the element of parents being involved in the learning process, then everyone's responsible for the education of the kids. So parents cannot say they don't have a role in educating their kids, because they do. That's what I think. Right? It's not the teacher's fault that the teacher is that the student is not performing. Because I remember last time, I don't know lah, saya dengan Logan umurnya lebih kurang setahun beza. Muda. Kita dulu kecil-kecil tak berani bagi tahu cikgu. Tak berani bagi tahu parents kalau kita kena marah dengan cikgu, sebab kita akan kena marah satu round lagi. Tapi ini selalunya kita cerita pasal dululah cikgu pukul kita lah, lepas tu kita kena sepak seram lagi dekat rumah kan. Tapi bagi saya tak pandang tu secara daripada segi cara kita menghukum pelajar. Tapi saya pandang tu dari segi, nampak tak, cikgu dan mak bapak bersatu untuk mengajar anak-anak. Dan itu adalah satu yang saya rasa perlu diteruskan. Sebab sekarang ni terlalu banyak sangat cerita saya dengar di mana sama ada parents salahkan cikgu kan, ataupun parents tak ambil tahu langsung. Jadi dia rasa macam kita telah subcontract the education of the students of our kids to the school. Sebab apa? Satu perkongsian yang menarik bersama Logan, saya rasa dekat sini pandangan kita berdua telah mencapai satu gambaran saya harap untuk menuju ke hadapan. Tapi kita pergi ke isu yang lebih teknikal sikit ya Logan. Kita pernah berbincang beberapa tahun dulu, masa tu Logan baru pergi ke instructure, dan bercakap tentang konsep synchronous and asynchronous learning. Okay? Ini satu konsep yang di Malaysia, apa yang saya lihat masih lagi baru. Bukan barulah, bendanya dah ada, tapi tidak mendapat perhatian. Sebab ini konsep ni adalah apa yang membantu kita mencorak kaedah pengajaran dan pembelajaran di masa hadapan. Tapi yang bagus saya nampak sekarang, kalau tengok istilahnya dah ada dalam bahasa Melayu. Konsep synchronous learning ataupun pembelajaran segerak, dan asynchronous learning ataupun pembelajaran tak segerak. Jadi Logan sebagai pakar, saya harap Logan boleh explain sikit apa perbezaan antara synchronous dan asynchronous learning dan bagaimana diaplikasi, apakah manfaat dan kekangan yang dihadapi dua kaedah ini. Ya boleh. Actually-nya pembelajaran segerak dengan tak segerak itu bukan benda yang baru. Dalam kelas atau sekolah, cikgu-cikgu menggunakan teknik-teknik segerak dengan tak segerak, kan? So contohnya saya buat lecture untuk 10 minit pertama kita semua fokus, kita buat kerja yang sama, yang tu segerak. You kena fokus attention kamu sepenuhnya dengan saya akan menanya question, soalan, and kamu kena jawab. Lepas tu 10 minit yang selepas tu saya kata okay, sekarang you buat problem dengan kawan you kat next you, yang tu segerak tak segerak. Dan saya dengan cikgu, saya jalan, saya tengok, saya pandang, saya tolong. So dalam kelas kita gunakan teknik segerak yang tak segerak. Yang bezanya sekarang teknologi membolehkan kita membelajar segerak di sekolah, di rumah, di mana-mana, dan tak segerak
di sekolah, di rumah dan di mana-mana. Dan bila kita dalam masa PKP, yang sedihnya pada pandangan saya, kebanyakan pembelajaran yang saya nampak bukan saja di Malaysia tapi di Australia adalah pembelajaran yang segera. Sebab mungkinnya dia senang, kita boleh buat letakkan Zoom atau Teams dan murid-murid duduk depan dengan komputer dan kita pandang dan dengar je. So you just move the physical class to an online class? Yeah. And not even move the physical class. I think yang you move is a smaller version of the physical class. Because dalam physical class tu kita ada lebih banyak pembelajaran yang tak segera dalam physical class. Dalam online class, sepenuhnya pembelajaran segera. Kan sebab you seorang diri pandang dengan komputer dan dengar je. Dia kurang interaksi, tak interaksi dengan cikgu, tak interaksi dengan kawan-kawan saya tak and cikgu dia maybe dia takut nak kata okay, you buat kerja buat masalah ni on your own ke, ataupun dia ibu bapa tak free untuk monitor budak-budak. So you kena duduk depan tu, you kena pasang kamera, saya akan tengok muka you dalam semua window Zoom dan you kena fokus je. So yang ada parents tengah sikat rambut anak sambil tengah belajar tu multitasking. Okay. Okay. Yeah, so yang potensi tu sekarang ni pada pandangan I is to bring technology segera ataupun tak segera ke dalam kelas. Right? So dalam classroom sekarang ni yang kita cikgu-cikgu dah pandai buat video ataupun dah sikit comfortable nak buat video dan kanak-kanak sebabnya pembelajaran ni we have to learn how to learn, right? So even learning is a skill. Kalau you tak biasa belajar online, pada mula-mulanya dia akan rasa janggal sebab you have no interaction, mungkin quality of interaction tu dah reduce, dan sama dengan mengajar online. Sebab sekarang ni saya cakap dengan Irzal dengan telefon je, saya tak nampak muka you, saya tak rasa feedback dengan you. I'm not as good as a teacher bila I'm just teaching to my phone and not to my students. Tapi but is that actually real? Before you go on, do you think that's actually a real thing, or do people just naturally feel that? Is from your experience, is it really that happening, or is it just a feeling? The difference in the quality of the teaching? Feeling of me not being able to be a teacher, a full teacher online. Is that really happening, or is this a feeling? Yeah. Okay. It's really happening. The biggest difference is the feedback. Okay. You don't get feedback. Right, so sekarang you and I can see your face. Sometimes I see your face, sometimes not. And you are a good listener, you're active listener, you're nodding, you smile. Tapi kalau saya ada classroom 30 murid dan dia kamera kecil, right. Saya tak nampak. Dan saya rasa siapa yang dengar, siapa yang tak dengar, adakah yang saya buat ni efektif ke tak efektif, dan saya rasa stress. So, tapi yang tu satu reason untuk buat pembelajaran tak segera, right? Yang saya rasa yang paling efektif untuk gunakan momen yang segera tu adalah untuk activity yang interaktif. Kalau saya objective view adalah untuk memberi informasi, buat dia dalam video. Buat dia dalam recording audio ataupun video ataupun dokumen yang interaksi, sebab yang tu lebih fleksibel dan saya boleh belajar dengan kadar yang dan suits me. Right? Kalau saya faham isu kandungan tu, mungkin saya akan belajar dengan lagi cepat. Saya akan dengar video tu dengan 2x speed sebab saya confident. Okay. Yang saya tak confident, saya kurangkan ataupun saya tengok 2 kali atau 3 kali, 4 kali. Dan itu advantage of
yang gunakan tak segera. Tapi bila you nak buat aktiviti, saya buat presentation, atau bukan presentation, kita buat online game ke, kita solving problems together online. Yang tu kita buat segera. Sebab dalam masa tu saya ada your attention dan saya boleh dapat feedback. Right? Feedback dia instant. Saya boleh tengok, I can see whether you are struggling, your jawapan tu salah ke, siapa yang cepat, siapa yang lambat, dan saya boleh buat aktiviti dengan murid-murid together. Right? So I can say, jadi apa yang saya faham di sini adalah pembelajaran tak segera atau asynchronous learning dapat diaplikasikan dengan mudahnya kalau kita tengok contohnya macam Udemy, Coursera, di mana pengajar dia rekod diri dia bercakap dan dia upload dan orang boleh tengok. Dalam platform tu adalah quiz lah apa semua untuk menilai kefahaman pelajar. Tapi bila segera adalah apa yang saya belajar juga di sini adalah walaupun kelas yang saya faham sebelum ni adalah pembelajaran tak segera adalah di mana cikgu dan pelajar tidak berada dalam masa yang sama, bukan dalam masa nyata, not in real time. Bermaksud the teaching or the delivery of the learning can take place in a separate time from when the students consume that teaching. But it was also interesting to me when you said that if a teacher is not involved in the teaching, i.e. you are doing a group activity, but teacher is around, that's also considered asynchronous, where the students are already on their own. So that is the main takrifan paling ataupun takrifan paling penting di sini adalah pelajar belajar sendiri dan cikgu menyediakan satu ekosistem atau satu suasana untuk belajar di mana informasi ataupun silibus itu ada dan dapat diambil oleh pelajar pada bila-bila masa mengikut kesesuaiannya. Okey, ini satu benda yang menarik. Okey, berdasarkan takrifan tu, ini adalah beberapa projek yang kita pernah buat dulu. Dan saya pun ada pengalaman secara direct membuat online courses yang berunsurkan teknik asynchronous. Tapi apa yang saya dapati adalah, and ini bukan untuk pelajar sekolah rendah saja, pelajar universiti pun sama. Kelas diadakan, tetapi bila kita tengok data, tak semua pelajar sebenarnya tengok habis apa yang video yang ada. Saya juga faham yang bukan semua pelajar memerlukan lecture. There are many ways for them to get information. Sebab saya pun teringat masa saya sekolah dulu. Masalah saya dulu adalah bahasa Melayu saya tak berapa kuat, tak berapa strong. Yalah, kita cakap bahasa Melayu kat sekolah, kat rumah bahasa basah. Tapi bila kita belajar dalam di sekolah, fizik, kimia menggunakan bahasa standard lah ya. Jadi that gap actually created a problem for me to understand in Malay. But because I have my English friends, it's more natural for me to learn in English because my friends and the language or the English standard that we spoke with my friends and what was in the books was close to similar. Meaning I had to learn in English. So the problem that I had was that I needed to translate from I translated. So for example, Newton's first law is for every action there's an equal and opposite reaction. The BM translation in the textbook at the time was half a page long. Okay, which means that while I may not really listen to the teacher in the class, I used my own way of consuming and getting the lecture through. Masa tu ada Encarta lah, internet baru start kan. We had Encarta, we had encyclopedia, so it was much easier for us to understand in English and then this is what the Malay then is trying to explain. So the point here I'm trying to make is that everybody consumes knowledge at their own way, and the data may say that you are not listening to the lecture, but as a teacher like yourself who has used asynchronous methods before, what's the approach? Bagaimana kita melihat atau kita approach benda ni? Bila kita tengok data yang kalau dulu dalam pelajaran tak segera dulu, student-student ni dikira ponting lah.
Tak. So Sorry for the long yang question. pentingnya, Yep. yang pentingnya dua benda, two things. Satunya yang saya mention before, cikgu tu you're macam coach, kan? So you're not really teaching them what to learn, you're teaching them how to learn. Okay. So sebab masa sekarang ni dah ada internet, bukan masa yang kita buda-buda lagi tu, and mungkin ada konten yang hebat, ada buku yang hebat. Peranan guru adalah fahami yang mana gaps dalam knowledge tu, mungkin gap tu dalam contextualizing ke situasi Malaysia ataupun contextualizing ke situasi kanak-kanak tu, tapi yang pentingnya guiding murid-murid untuk how to learn. So you kena belajar benda ni masa ni, what do you have to achieve by when, right? So what are your learning outcomes, what are your goals, guiding them to have having a structure of learning, right? Because kalau saya tak biasa dengan self-structured learning atau biasa dengan autonomous learning, saya tak tahu, right? Macam juga worker yang you dapat and you say buat ni, dia tak tahu buat sebab sepenuh dia punya experience pembelajaran, dia tidak ada experience untuk developing self-structure. Semua disuap oleh cikgu lah, senang sikit. Semua disuap. Okay. Cikgu kata tengok ni untuk 1 jam, tengok untuk 1 jam, lepas tu dia punya exam adalah 1, 2, 3. Okay, so I'm not learning how to learn, dan I don't know when I've learned something, have learned something. Yang keduanya tu is testing understanding. Okay, so and yang testing understanding tu bukan saja ujian macam pemeriksaan final, tapi saya rasa lebih efektif untuk asking students tu untuk showing learning. Dia developing dia punya skills, right? Communicating apa yang you tahu dengan cara menulis, dengan cara mengacap, dengan cara membina sesuatu output. Dan yang dengan approach tu, that's also lebih into employment skills dan lebih into entrepreneurial skills, right? Because dalam syarikat dan kerajaan dan mana-mana community besarnya yang you show up to work, you don't take a test, you're not taking an exam, right? You have to communicate what you have learned through your writing, your talking, your actions. Right, so approach bila saya buat online class yang mana saya mula ialah dalam assessment. Saya tak mula buat video dengan topik 1, topik 2, topik 3. I ask myself, bila you completekan pembelajaran ni, macam mana saya sebagai cikgu akan tahu you belajar setakat mana? Apakah indikator sukses yang saya boleh nampak dari you, right? How will I know what skills you have learned? And kalau saya tak tahu tu, yang semua ni buang je lah. Tak payah saya lecture berjam-jam, saya ada video, saya ada buku. If I don't know what you have learned and how you have learned, then I don't know anything. So my advice is, start at the end. Start with the assessment. Alright. So as kita nak dah sampai ke penghujung. Soalan terakhir saya adalah nampaknya bagi saya lah apa yang Logan cakap tadi, kita perlu belajar untuk belajar. Basically ini adalah kalau sebagai cikgu yang berjaya, dia bukan hanya mengajar, tapi mengajar pelajarnya untuk belajar. Dan bila dia belajar, dia boleh belajar sendiri. Dia akan dapat ilmu tanpa mengharapkan kepada cikgunya sahaja. Nombor 2 yang Logan cakap adalah kita kena faham. Pelajar mesti faham, bukan menghafal lah dalam cerita. Itu saya tambah. Tapi itu adalah saya sebagai yang telah bekerja hampir 20 tahun ni, ini sebenarnya adalah rahsia kejayaan kebanyakan mereka yang efektif. Saya nampak bila saya tengok sesiapa yang efektif dalam syarikat yang saya bekerja ataupun bersama saya punya klien,
ataupun bersama tim saya. Yang betul-betul efektif adalah mereka yang tahu bagaimana nak belajar dan cari jalan untuk faham, bukan menghafal. Okey, kita dah bercakap tentang semua teknologi ni. Bagaimana cikgu-cikgu boleh bermula kalau nak menerapkan cara yang terbaik daripada cara lama dan menambah baik dengan teknologi baru. Bagaimana nak mulakan? Mulakan dengan mungkin meneliti video-video yang Irzal producekan ni. Dan step kedua, saya fikir cikgu-cikgu sekarang ni dia ada banyak-banyak resources yang online. Yang resource yang paling penting pada pendapat saya adalah community you. So bincang dengan guru-guru yang lain-lain, cari guru online yang you tahu dan cuba faham approach yang guru yang use dalam classroom dia. Jangan tiru senang-senang, right? Kalau ada guru lain yang menggunakan approach atau yang bagus untuk dia, mungkin murid-murid dia ataupun classroom dia ataupun guru dia sendiri ada style yang berbeza dan objektif dia lain. Tapi cuba faham kenapa dia buat benda yang dia buat. Apa yang diperlukan untuk dia buat benda yang dia buat. Dia perlukan skills ataupun dia perlukan equipment ataupun apa tu yang dia perlukan. Yang ketiga tu, cuba. Sekarang ni dia senang untuk memulakan online teaching dengan development digital. Masa kita dulu-dulu, you kena beli kamera tu mahal, you kena beli hard disk, you kena boleh buat benda semua. Sekarang ni you ada telefon, you boleh record video yang you cakap dan yang tu first part. Dan dapatkan feedback dari kolik-kolik, dari cikgu-cikgu yang lain-lain. Dan pentingnya dapatkan feedback dari murid-murid you. Walaupun dia kecil ke, dia tua ke, dia ada pendapat dan you boleh assess kalaupun your approach dan strategi you berguna ke tak berguna. Okey. Jadi itu adalah Logan Balawijendran. Secara kesimpulannya, kita mungkin dapat menguruskan sesi persekolahan dengan menggunakan kaedah-kaedah tradisional. Tetapi teknologi telah membolehkan kita untuk menambah baik dan mencapai objektif yang paling utama dalam pembelajaran, iaitu supaya pelajar dapat belajar dengan sendiri sampai ke akhir hayat dan juga memahami apa yang dibuat. Terima kasih Logan Balawijendran kerana bersama kami pada hari ini. It's good to see you again walaupun it's virtual. I think I haven't seen you in a long time. And I wish you all the best of luck. And are you going to vote postally? You did last time, didn't you? Okay. Yes. All right. Yes, we will. Make sure you vote because you may not have got the news, but postal voting I think would end by 15th. Yes. All right. Yes. No. Thank you very much and have a nice day. Terima kasih kerana menonton semua.